And good morning. How are you today? Okay, welcome again to English class with teacher Maizatul. I hope everyone are ready to learn. Okay, for today we are still in Unit 8, the robot. And this week, as I told you, will be the last week kita belajar Unit 8 ni. Next week, insyaAllah kita akan masuk Unit baru. Okay. So as for today, you need to prepare your stationery, okay, your stationery and also your PDPR module English Year 2, okay. And our lesson objective for today, pupils should be able to cut, assemble and stick the puzzle about body parts. Okay, kita akan buat puzzle sikit. Awak akan gunting, awak akan cantum dan tampal. Jelas? Alright, so let's look at the homework. Okay, jom tengok homework awak dalam Home-Based Learning PDPR module page 14 and 16. Okay, pergi ambil modul masing-masing. Tengok muka surat 14 dan 16. Okay, page 14 and 16. Alright, so this is the exercise. Okay, ni adalah exercise dia. Okay, dia kata cut the puzzle pieces in cut 6, then assemble and stick them below. Okay, yang pertama, awak tengok ni adalah muka surat, apa tadi teacher kata 14 dan 16 kan? Okay, muka surat yang ini dia ada kosong. Jadi, ada muka surat seterusnya dia tulis cut out 6 ni. Okay, untuk kat sini awak kena cut the puzzle pieces. Okay, kena potong ni. Rangka-rangka ni, puzzle ni, bila awak dah potong, okay, awak kena assemble. Awak kena cantumkan, susun. Okay, susun yang mana dulu kepala, lepas tu apa yang ada, bahu, tangan, perut, kaki. Okay, susun biar jadi satu skeleton yang lengkap, satu badan manusia yang lengkap. Okay, bila awak dah susun, susun dulu kat tepi. Dekat atas kertas kosong dulu, kat tepi dulu. And then, awak tampal dekat muka surat yang ni. Okay, tampal kat sini yang betul punya. Jadi, yang ni memang gunting lah, cabut lah terus. Yang cut out 6 ni, awak gunting, cabut terus, gunting dan tampal dekat muka surat yang kosong ni. Page 14 ni, okay. Page 16 tu awak cabut, gunting dia punya puzzle tu, susun elok-elok, mana kepala, mana badan dulu. Dan tampal pada muka surat 14 dengan menggunakan gam. Okay, tampal bagi betul-betul lah, bagi ikut susunan betul, jangan terlebih, jangan terkurang, okay, bagi straight, elok, okay. And bila dah siap, macam biasa, apa yang perlu buat, hantar gambar tu pada teacher-teacher nak tengok, okay. And if you have any problems, sekiranya ada soalan, tak faham apa-apa, contact teacher dan teacher akan cuba untuk balas WhatsApp awak dengan secepat mungkin, alright. Itu sahaja kerja rumah ni, senang saja kan? Ha, gunting-gunting, tampal. Alright, so that's all for today class. I hope you do your homework. Jangan lupa buat kerja rumah awak. Okay, duduk rumah. InsyaAllah, COVID nak habis dah kat Langkawi ni. Lepas ni kita boleh pergi sekolah. Okay, okay, kita doa banyak-banyak. Alright, thank you for today. Okay, I'll see you soon in the next lesson. Stay safe and stay healthy. Bye. Assalamualaikum.